Ya, yeah, that's right. Okay, so nampak gaya boleh record. So insyaAllah selepas kelas ni saya akan share lah. Baik, jadi seingat saya untuk kelas ni, saya tak sempat go through lagi example problems kan, tutorial lah basically kan. Jadi kita akan start dengan, if I'm not mistaken, IG ranking ni kita dah cover dalam kelas. Example, a very simple one. So untuk yang tutorial ni, plan dia ialah kita akan cover untuk reheat dan juga regenerative, dan insyaAllah kita akan cover juga untuk pasir question. Ada dua soalan yang saya nak share dengan student, satu from chapter 9 dan satu lagi from chapter 10. Untuk yang first two question ni, tutorial ni saya akan go through quickly lah, just sebab soalan ni pun dah diberi sebelum ni. Dia penjelas kerja pun dah ada from textbook dan juga dalam tutorial dan solution. Jadi saya akan go quickly lah. Jadi kalau student ada sebarang soalan, tolong just kalau boleh bersuara lah, lebih menarik. Sebab kalau saya seorang cakap 3 jam, penat juga lah. Okay, so saya minta student kalau ada sebarang soalan, just shoot ya. Unmute, just cakap je. Ataupun kalau malu segan dan boleh type dalam chat box, saya akan cuba jawab lah. Okay, so untuk yang first one, idea reheat ranking ni saya akan go through quickly the punya steps. Dalam chapter 10, kita dah belajar idea ranking, kemudian ada improvement dia ialah reheat, which is the one that kita nak cover ni. Kemudian kita juga tengok last kali ialah regenerative ranking cycle. Itu yang basically standard lah yang akan selalunya keluar dalam soalan final pun. Okay. Jadi soalan final memang dia tak lari lah. Selalunya yang common ditanya tu ialah regenerative lah, sebab regenerative ni dia dah cover semua, idea dia dah cover dan basic concept reheat pun dia dah cover. Jadi kalau faham ideal, faham reheat, sepatutnya insyaAllah faham untuk regenerative should be okay for final lah. Okay, so kita tengok start soalan ni. Okay, so I hope semua yang berada di hostel, di mana-mana student berada ni, kalau boleh jangan dengar sajalah. Kalau boleh, kalau you ada a piece of paper, ada property tables, tolong buat sekali lah supaya benda ni, kalau engineering kita dengar dia memang nampak senang, tapi kalau kita buat baru kita tahu di mana kita punya kekurangan, kekuatan kita. Baik, untuk yang first one, okay, berkenaan dengan reheat ranking cycle, kita akan tengok dia punya steps lah. Okay, alright, jadi kalau tengok soalan reheat yang ada dalam tutorial ni, soalan dia yang original dia just bagi satu paragraph macam ni je. Jadi, saya tanya student lah yang grup yang satu lagi kan, cuba bayangkan kalau soalan yang sama ditanya dalam test ataupun dalam final kan, kamu rasa senang tak nak jawab kalau tak diberi diagram ataupun plot? Just a simple question something like this. Rasa susah ke senang? Boleh tak beri komen sikit? Susah. Susah no? Saya tak rasa nak jawab daripada tadi ni, yang lain semua ni buat apa ni? Okay. Susah. Ha. Dia susah tu sebenarnya bukan susah. Dia susah sebab kita tak pernah go through lagi ataupun tak pernah buat lagi. Once kita dah buat, should be okay. Tapi kita say admit lah, kalau dalam final, selalunya diagram tu tak diberi. Diagram apa yang saya maksudkan? Diagram sini. Jadi kalau kita tengok soalan, dia dah kata dah lah soalan tu. Kalau kita tengok ni, saya conteng sikit. Dia dah habak dah. Kita tengah deal dengan ideal reheat. Okay, so kalau kita tengok, kita tahu kita deal dengan ideal reheat, tapi kita tak tahu dia punya diagram, komponen siapa yang involved. Jadi sakit lah, maksudnya sukar lah untuk proceed. Okay, so kita kena first faham dulu. Diagram ni sometimes diberi, sometimes tak diberi. Jadi kena faham lah cycle apa yang kita kena telah deal tu satu. Yang kedua, semasa sesi dengan grup yang satu lagi tu, bila tak diberi, ada student dia put effort, dia lukis diagram ni yang belah kiri ni, diagram components ni. Dia tengok kat sini kan, kita ada boiler, kita ada high pressure turbine, low pressure turbine dan sebagainya. So ada student, ada a few student, dia spend masa lebih kurang 5 ke 10 minit just untuk draw this diagram on the left. So tolong jangan buat macam tu. Diagram on the left ni, kalau kamu nak sangat,
rasa penting untuk kamu faham dalam 5 ke 10 saat, paling lama 20 saat, saya rasa that's okay. Tapi kalau kamu ambil masa sampai 5 minit, 10 minit untuk draw yang diagram belah kiri ni, jadi jangan. Please jangan. Yang paling penting ialah diagram yang belah kanan ni, TS plot. TS plot ialah dia punya jantung untuk penyelesaian kita punya jawapan. Okay, by the way, saya nak confirmkan, is there any international students tak dalam group ni? Ke semua local? I was speaking bahasa tadi. Are there international students? Can I get some comments? Otherwise, I'm going to proceed with bahasa and mix of English. No comment, eh? Tak ada. Okay. So, saya tanya sekali lagi, ada international student tak? Are there any international students in this session? Okay, because otherwise I'm going to mix the language lah in the spelling. Okay, so tak ada respon lah. Alright. Okay, so the TS diagram is the most important diagram lah. Okay, kalau kita tengok sini, this is how the region, apa, reheat punya diagram. Okay, so kalau kita tengok dia pentingnya, dia nak transfer yang belah kiri ke kanan ni. Okay, so jadi kalau kamu tengok kat sini, perbezaan ideal reheat dengan ideal Rankine biasa ialah penambahan satu turbine kat sini. Okay, jadi instead of just macam ni saja sebelum ni, jadi kita ada sini and then reheat turun balik kat sini. Okay, so itu yang paling penting. Jadi minta student aware lah di mana reheating punya proses. So for example, kita tahu reheating ialah 4 ke 5. Jadi kamu tengok sini, 4, 5. That's the process of reheating. Okay. Jadi, bila tengok sini, okay. Saya nak tanya lah semua, kalau tengok kat sini, diagram yang di belah kanan ni, adakah lengkap atau tidak? Diagram yang berada di belah kanan ni. Information yang dia beri, adakah cukup? Dah translate belum from paragraph ke diagram? Is it enough? Belum. Yang S kat bawah diagram tu tak ada, Doktor. Betul, very good. Thank you lah bagi respon. Okay. So kalau kita tengok kat sini, okay, kita sini, okay. So kena masukkan information tu. Ya. Okay. So macam ni kita buat S1 equals to S2. Buka sikit. Okay. And then kita ada kat sini S5 equals to S6. Okay, kalau tak cukup, kita buat bawah sikit. S3 equals to S4. Okay, and then ada juga, kalau nak lengkap lagi, actually, kita bubuh lagi. Kita buat kat sini. Ini ialah Q in, Q out. Okay. Kita nak faham lagi, kalau orang yang selalu lupa, kalau orang yang selalu lupa, dia boleh buat W pump in kat belah sini. Okay. And then ada, kalau in terms of cara menulis ataupun kita lukis diagram, ini saya punya preference lah. Saya suggest for student. Tengok, bila kita label Q in ni, dia dah block tulisan pressure yang diberikan. So, nanti kita boleh confuse. Saya punya style, saya selalu letak kat belah kanan. Supaya senang nak nampak. Jadi kita tahu the pressure is the same along the line. So 10 kilopascal, 15 megapascal untuk yang first one. Okay? Alright. So you ada semua ni, barulah lengkap you punya reheat diagram. Okay. Ada satu lagi juga. Kalau kita tengok kat sini lah, semua student, kita tukar color je. Okay. Kalau tengok sini, temperature yang 600 ni, okay, kalau tengok dekat soalan dia, dia kata the pressure enters high pressure turbine at 50 megapascal dengan 600 degrees Celsius. So pressure yang dekat 3, sorry, temperature ialah 600 kan. Okay, untuk reheat, dia punya temperature untuk stage after reheating, which is stage 5, usually mereka berada pada satu level yang sama ataupun temperature yang sama. Okay, sebab apa saya highlight? Okay, sebab ada kawan kamu, bila dia lukis diagram, contoh saya lukis balik diagram ni, kecil sikit, okay, macam ni. Alright.
Ni saya lukis simple one lah. Okay, tunjuk naik atas. Okay. Bagi elok sikit. Okay. So, kalau ni satu, dia naik ke dua. So, dua naik ke atas macam ni. Okay. Dia buat tiga betul. Okay, satu, dua, tiga macam ni. Okay. Empat dia turun kat bawah. Dia buat macam ni. Empat, lima, enam. Okay. Ini saya tak enlarge lagi lah. Saya tak besarkan lagi. Kalau yang kawan kamu buat tu, apa yang dia buat? Ialah dekat stage 5 ni, dia berada pada satu lokasi di bawah daripada temperature dekat 3 ni. Which is salah lah. So, hari tu kawan kamu tak silap saya, dia lukis something like this lah macam ni. Very, very low. Jadi, bila draw diagram tak betul, dia akan bagi kamu confused lah. Okay, so jadi draw yang diagram tu make sure betul dulu. Okay, untuk bantu jawab soalan. Kalau tak, bawah semua salah. Okay, jadi saya repeat. 3 dengan 5 ni patut berada pada satu label yang sama lah. 3 dengan 5. Okay, kalau ada sebarang soalan, tolong Roger lah. Saya check ya, ada orang message chat box tak? Okay, tak ada lah. Alright. Okay, jadi untuk kita start soalan pertama ni, dia tanya, the pressure at which the steam should be reheated. Dengan yang kedua, efficiency lah. So, standard lah kalau untuk ranking ni, dia akan semua akan tanya pasal efficiency. Excuse me. Cuma untuk first tu, the pressure at which the steam should be reheated. So, saya selalu akan start dengan stage 1. Okay, tapi untuk yang jawapan from textbook ni, dia start dengan stage 6. Tak salah. Sebab dia nak terus address untuk yang soalan yang pertama tu. Okay. So, dia nak tengok yang reheat punya pressure dan temperature. Okay. So, kita tengok balik diagram kita. Okay. Kita tahu P6 ialah 10 kilopascal. Remember, stage 6, 10 kilopascal. Sebab tu penting label. Dan sebab dia berada under the dome, jadi table apa kita perlu guna? Berapa? Anyone? Kalau under the dome, ada 95 student. Berapa Syafiq? A4, A5, A6, A17. Anyone? Ni yang saya risau ni bila buat kelas online ni. Jadi kamu masuk tapi dengar tak dengar. Okay, thank you Ikhwan lah. Sebab pay attention. Jadi A5, very good. Sebab dia berada under the dome. Okay. Jadi sebab tu kita ada, excuse me, sorry ya, tertekan eh. Okay. Jadi kalau tengok kat sini, okay, the other clue yang dia bagi sini, macam mana kita dapat 0.896 ni? Okay, kita go back. Okay. Kita tengok keywords dia kat sini. So maksudnya dia kata, if the moisture content, dia kata moisture content of the steam at the exit of the low pressure turbine not to exceed 10.4%. Maksud dia maksimum yang dekat sini yang masuk kepada condenser ni, moisture, remember moisture ialah yang kita tak maulah sepatutnya kan. Jadi dia nak moisture tu maksimum, saya kalau saya besarkan kat sini ya. Sekejap. Kalau kita draw ke tepi sikit, okay. So kalau kita tengok line dia, dome dia macam ni. Okay. Ini saya besarkan enlarge sikit. This is 6. Okay. Jadi stage 6 ni, maksudnya from here to here, maksimum yang kita nak ialah 10.4% sahaja. Itu maksudnya, maksimum moisture content. Sebab kita nak hapuskan 100% tak possible kan, tapi kita tahu dia ada moisture content bila masuk condenser. But kita ingat tak kita belajar from our class sini, kalau X value kalau sedekat line ni kosong, kalau ke kanan satu kan, dan kita tahu X untuk bila masuk ke dalam condenser, kita nak X value kita roughly between 0.8 ke 0.9.
Jadi maksimum dia nak ialah 10% ataupun 10.4 dia. So what it means is X kita ni mestilah 1 minus yang 10.4% ni. Jadi kalau 100% tolak 10.4, kita akan dapat 89.6%. So ini yang dapat sebenarnya. So basically ini from 100% minus 10.4%. So itu yang kita dapat 0.896. Jadi dia macam kita kena apa critical thinking sikit lah. Okay. So boleh ya, clear? Semua boleh faham lah up until here? Ada someone comment ke? Boleh. Okay. So from there, kita proceed lah. So kita tahu, kita tekan banyak kali. Kita tahu pressure, kita tahu X, kita boleh guna this formulation untuk dapat S6 dulu. Okay, kita dapat macam ni. And from S, kita boleh dapat juga, ya Allah, wahai Tuhanku, dapat juga H. Okay, menggunakan nilai X yang sama. Okay, so far so good lah. Okay, so from here, bila kita dah dapat H6 ni, okay, kalau tengok balik, di mana reheating berlaku tu, reheating berlaku between 4 dengan 5 ni. Jadi soalan A ialah the pressure at which the steam should be reheated. Kita tahu temperature ialah 600. Sebab tu saya kata tadi, level 3 dengan 5 ni sepatutnya dia sama. Okay. Jadi kita tahu dekat T5 ialah 600 degrees Celsius macam ni. Dan kita perlukan satu lagi variables kan in order for us to use property tables. So kita tahu ya, kalau kita punya relationship tadi, dia macam ni. S5 sama dengan S6. Betul tak? Kita tengok sini. Kan? So S5 sama dengan S6. Jadi, from there, table mana kita nak guna ni, student? Untuk cari dekat maklumat di state 5 ni. State 5 dia di mana? Table A6. A6. Very good. Thank you. Eh? So, kita kena tengok kat table A6. Okay. So, the question is, table A6 is a bit different. Macam mana kamu nak dapat bacaan 4 megapascal ni? Kalau kita buka table, okay, boleh tak kamu semua, siapa yang tengah dalam sesi ni, buka je table A6. Cuba tengok table A6 macam mana. Okay, saya stop sharing je. Saya buka table A6. Okay. Sekejap lah, saya buka. So, saya minta semua orang buka juga table A6 kejap sambil-sambil kita tengok. Table A6. Okay, so sama tengok balik. Okay, so kita tengok table A6 eh. Okay, kita go to table A6. Alright, A5. Okay, sekarang ialah table A6, superheated water. So kita berada di dekat area belakangan kan, superheated vapor. So kalau tengok kat sini, kita ada dua maklumat tadi. Kalau saya share balik. Okay. Alright. So kalau tengok sini nampak kan, saya share screen ni. Okay. Kita ada dua maklumat, temperature dengan entropy. So from these two information, macam mana kita tahu table A6 sebab kita punya stage 5 berada di superheated region. Tapi macam mana nak dapat maklumat jawapan P5 sama dengan 4 megapascal? Macam mana nak dapat? Okay. So S5 sama dengan S6 tu. Betul. Very good. So maksud dia, kita perlu cari maklumat S tu pada temperature 600 sama dengan S5 tu. Well done. Ok.
Okay, so kita tengok sebagai contoh ha. Okay, contoh kita tengok dekat table ni. Contoh ha, kita tengok nampak saya tengah gariskan ni kan. Dekat 600 degree Celsius, kita punya belah kanan ni, from yang ni, kita kena cari value yang paling hampir dengan entropy value S5 sama dengan S6 ni, which is, kita tengok S6 kat sini ialah 7.3688. Okay. Jadi kalau tengok kat sini, dekat sini S untuk contoh, sebagai contoh, pada 0.01 megapascal, 600 degrees, S ialah 10. Jadi tak betul lah. Jadi kita kena cari lagi. So, kita quickly browse the table. Kamu akan cari-cari-cari. Kalau tengok sini pun, dekat 0.5 pascal, 600, 8.3. So tak hampir lagi dengan kita punya jawapan 7.36 tu. Cari lagi, cari lagi. Saya contoh tengok 1.6. Kat 1.6, 600 degrees, 7.81. Tak betul lagi. Dah hampir dah, 7 lebih dah. Okay, kita cari lagi. Oh, undo dulu. Okay. Dan cari lagi. So, kita bagi contoh lah. Kita datang. Okay. Kita tengok dekat. Oh, undo sekali lagi. Okay. Okay. So, kita contoh tengok kat sini. Okay. So, dekat 4 megapascal, 600 degree Celsius, kita punya S adalah the closest, 7.37. Kita punya 7 point, kalau kita bundarkan 7.37. So, that's how you have to find yang jawapannya. Jadi, jawapannya P sama dengan 4 megapascal kat sini. So, boleh faham kan? Clear kan, student? Boleh ya? Clear. Yeah. Ya, senang je kan. Jawapan ada semua senang lah. Okay. Kalau jawapan yang kamu cari tak ada dalam table ni, apa maksud dia? What should you do? Kalau interpolation. Interpolation. Kamu kena guna interpolation. So, dia a bit tricky, tapi interpolation ni step dia sama je lah kan. Okay. So, itu cara dia macam mana nak dapat untuk yang first part. Okay. So jawapannya macam itulah. Ha, clear lah. Alright. So untuk proceed yang lain, step kalau dalam ranking ni standard, even dalam chapter 9 pun, ultimate goal kita ialah mencari efficiency. Jadi kamu kena tahu nak cari efficiency tu, kita perlukan queue in, kita perlukan queue out. That means kita perlu cari di setiap stage 1, 2, 3 dan sebagainya, semua value dia. Selalunya entropy dengan H lah, enthalpy. Okay. So kalau macam ni, kita start balik daripada awal. Kita tahu maklumat yang diberikan, kita tahu pressure dan kita tahu dia berada pada saturated line. Jadi kita boleh guna this relationship. Okay, dekat HF dengan VF dapat value. Dekat stage 2, okay, kita tahu dia ialah 15 megapascal. Kita tahu relationship S2 sama dengan S1. Okay, ini yang paling penting. Dalam Rankine cycle, kita involve pump. Pump, you mesti faham nak cari work done on the pump, dia mesti WP equals to, kita tahu V1 P2 minus P1 equals to berapa? H2 minus H1. Ini ialah satu formulation yang kamu kena faham. Dan saya nak highlight kat sini, dalam problem yang kita tengok reheat ni, okay, pump kat sini kan, kita fahamkan 1, 2. Sebab tu kita ada P2 minus P1, H2 minus H1. Tapi untuk regenerative, pump kita ada 2 dalam sistem kita. Jadi jangan hafal, sebab tu pump, dia bukan setakat, dia hafal V, P2, P1, H2, H1. Sebab dalam regenerative, dia ada 1, 2 and 3, 4. Dia ada 2 pump. Okay, jadi kena faham. Value tu, P2, P1 ni, ialah depending on the location of the pump. Okay. Alright. So kita nak first kita cari pump in. Kita tahu all this information, substitute. Kalau tengok kat sini ya, saya minta tolong sangat-sangat, unit jangan lupa. Okay. Sebab kalau kamu tak tengok, tengok kat sini, kamu lupa substitute ni, ini ialah unit conversion.
kamu takkan dapat kilojoule per kilogram. Okey, jawapan dekat sini. So saya minta tolong sangat-sangat, ini sangat pentinglah unit conversion. Tolong tulis unit di setiap prosedur. Okey, so once kamu dapat work pump in, kita nak dapat, ya Allah. Kita nak dapat H2 pula, kita substitute. Apa dia? Kita substitute apa yang kita tahu. Okey, kita dapat. Okey, so kita proceed untuk P3. P3 kita tengok kat sini ialah superheated region, jadi table A6. Okey, so kita tahu dua information ni, kita boleh dapat dua maklumat ni. P4 sama juga, superheated region. So kita boleh cari juga. Okey, in this case kita kena tengok lah yang tadi tu S3 equal to S4. Substitute, kita akan dapat ni, kita cari from tables lah, ini again A6. Okay. So from here, kita tahu efficiency memerlukan Q in, Q out. So Q in, okay, dalam ni kena ada satu benda yang paling penting. Jangan hafal sebab faham lah. Tengok kat sini. Q in, kamu sekarang ada dua kali. Okay. Tengok kat sini. Q in, satu. Sini satu lagi. Reheating ni ialah Q in, dua. So, kena take that into account. So, H3 minus H2 dengan H5 minus H4. Ini yang penting untuk reheating. Itu saja yang beza dengan ideal Rankine. Okay, so ada dua Q in punya bahagian. Substitute, tolong tulis unit semua. And then Q out, simple lah. Q out kat sini je, 6 minus 1. Okay, akan dapat ni. Then calculate efficiency. So kamu akan dapat bila efficiency, selalunya kita deal dalam bentuk percentage. Jadi tolong letak jawapan kamu dalam bentuk percentage. Okay, itu untuk first part, untuk reheat lah, untuk sample reheat. Boleh tak saya nak tanya, ada sebarang persoalan daripada student? Ada masalah ke, tak clear ke bila buat soalan ni? Ke semua okay, senang? Alhamdulillah, so okay. Okay, senang lah, boleh bagi masa exam ni. Okay. Kalau senang. Masuk atas sekretir kami boleh jawab lah. Masuk sekretir-sekretir? Oh tak boleh lah macam tu bang. Okay. Dia banyak kali dah sebenarnya setiap tahun, setiap semester soalan apa, student akan tanya soalan macam tu lah. Kalau masuk sekretir-sekretir boleh jawab lah. Okay. Saya nak habang awal-awal kepada student. First kali, the questions dalam final dan test is not something that you haven't seen. It's something that we have discussed in the class, something that basically from textbook, from notes, from discussion. Jadi it's not something yang totally new. Tapi nak seketul-seketul itu, dia tak boleh lah bang. Jadi kalau kamu faham konsep, saya ubah ayat sikit pun, you should be able to answer that. Itu saya yang penting. Nah, so saya punya recommendation, suggestion saya, please do not memorize. Kalau kamu memorize, saya tukar satu value, table lari, habis semua kamu lupa. Okay, contohnya yang memorize. Okay, untuk reheat, saya rasa dalam ni pun saya dah ada bagi satu lagi example. Okay, cuma ada satu benda yang saya nak highlight untuk yang example yang kedua ni. Saya takkan go through ni sebab saya dah beri jawapan dengan dan juga steps ya. Okay, cuma saya nak highlight ada something very interesting. Okay, boleh tak anyone dalam this session highlight benda apa yang menarik ataupun berbeza dalam plots ni? P4 tu bawah apa tu? Apa nama tu? Sebagai cara. P4 bukan dekat superheated region, dia di bawah. Bawah dome, orang panggil dome eh, kubah. Dome. So jadi stage 4 ni dia bukan berada dalam superheated region. Selalunya kita akan tengok 3, 4 dia naik atas ke bawah, betul? Jadi 4 ni, jadi sebab soalan ni ditanya, ada seorang student ditanya, adakah structure plotting untuk cycle yang kita belajar ni, Rankine cycle, reheat, regenerative, adakah sentiasa sama? Jawapan dia 99% dia takkan berubah. Bila kamu dapat soalan, the first thing that you should do ialah plot based on pemahaman kamu ataupun apa yang kita belajar.
Jadi kalau kamu nak plot, bila dapat soalan, kamu akan plot something macam ni. Kamu assume yang empat ni berada di supercheated. Itu ialah default. Okay. Tapi bila kamu buat calculation, baru kamu notice empat dalam kes ni, dia berada di bawah dome. Maksud dia, dia ialah table A5. Jadi, macam mana kita nak tahu? Sebab bila kita buat calculation tu, bila sampai station 4 ni, okay, instead of dekat supercheated region, bila value tu contohlah, kita kena cari value 4 tu dalam table A6. Cari, memang tak jumpa. Based on entropy, based on temperature contohnya. Jadi bila dah tak jumpa, maksudnya memang dia tak ada dalam table tu. Maksudnya dia bukan berada di superheated region. Dia berada di tempat lain. Okay. So ini saya rasa ialah example yang sangat bagus. Sebab tu saya share dalam tutorial. Very, very good example. Saya highly recommend lah student untuk try soalan ni. Untuk dapat pemahaman di parts yang nombor 4 ni. Dia a bit different berbanding yang common diagram ni. Jadi soalan daripada students yang saya dapat sebelum ni, okay, kalau macam tu sir, dia kata, kami perlu update tak? Sebab first step kan kita akan draw diagram ni kan? Kami perlu update tak diagram kami yang dah lukis tu? Jawapannya tak, jangan apa update diagram kamu. So, kalau jadi macam case yang stage 4 ni berada pada lokasi yang bukan kamu expect, which is dalam dome. So what you can do is, kamu label sebagai ini ialah nombor 1. Kamu label updated diagram. So bila kamu buat, kamu lukis diagram kedua semasa buat prosedur tu. So saya akan tengok, saya akan check, oh, okay, student ni faham soalan ni. Jadi kamu akan dapat markah kamu. Jadi tak perlu padam yang atas ni, yang dah buat ni. Sebab kamu dah buat elok dah. Jadi ini maintain, just update diagram kamu. Okay, clear ke? Boleh ya? Boleh. Saya rasa macam Syafiq, Nur Syafiq dia ada dalam grup ni dengan seorang lagi siapa, Muhammad ada soalan tadi. Jalik tak nak? Okay, boleh ya? Ada. Tak tidur lagi ya? Ke sambil dengar lecture ni, duk main Mobile Legend? Tak, dia sebab Syafiq dah tanya semua soalan tu, kami tak ada tanya lah. Soalan semua dia dah tanya. Okay, Syafiq, tanya. Lepas ni hak kena ni, bagi chance kat kawan pula tanya. Cukup? Oh, boleh. Alright. So, from there, Rihid, saya rasa okay ya. Kalau tak ada sebarang soalan, kita proceed kepada yang seterusnya boleh ya? Okay. So kita last sekali lah ni dalam chapter 10, kita cover dalam kelas, tak sempat tak cover dia punya sampel soalan. Jadi kita tengoklah soalan ni ya. Ini adalah ideal regenerative Rankine cycle. Kalau kamu remember dalam kelas, kita fokus kepada satu part saja, which is open feed water heater punya system. Okay. So kalau kamu ingat, open feed water heater system ni dia serupa macam mixing chamber. So kamu kena ingat, open feed water heater, okay, dia ni sama dengan mixing chamber punya kriteria ataupun behavior, mixing chamber. Kena ingat tu je. Alright, okay. So mari kita tengok. Okay, again, soalan ni kalau dia tak beri diagram, nampak macam agak susah nak start, betul tak? Jadi sebab tu bagi saya, diagram belah kiri ni, to be honest, saya rasa penting bila kamu study saja. Masa kamu tengah nak faham, nak bergerak, baru nak baca tu, saya rasa penting nak faham konsep. Nak tengok dari segi tengok color coded kan, saya cerita dalam kelas, dia reflect the behavior ataupun characteristic of the fluid. Merah terang, ini dia keluar, dia dark, orange, kemudian bila dark mix dengan water ni cold water, dia jadi color biru dan jadi color orang balik, menunjukkan temperature increase. So masa nak belajar, diagram ni penting. Tapi nak pemahaman, problem solving, TS diagram is the way to go lah. Okay, alright. So kalau kita tengok kat sini, TS diagram ni, kita nak transfer information yang dia beri ni. Kalau tengok ni, TS diagram ni paling
didogel apa, togel lah, kosong antara apa kan, naked diagram lah. Jadi ini adalah example of diagram yang jangan buat lah. Basically kamu draw ni betul ni, tapi dia tak memberi maklumat yang penting lah untuk bantu kamu buat ni. Okay, so kita start yang paling basic dulu, which is entropy. Okay, kemudian kita ada ni S3 sama dengan S4, dan kita ada last S5, S6 sama dengan S7. Okay, maklumat apa lagi yang boleh kita transfer kat sini, kelas? Q in, Q out. Q in, Q out, good. Kita ada Q in, kita ada dua Q in ke ada one je Q in? Dalam satu Q in sahaja. Satu sahaja, betul. Reheat sahaja ada dua. Okay, maklumat apa lagi yang boleh kita transfer? W in, W out. W in, W out tu boleh. Ataupun dalam kes ni kita buat pump dulu. W pump sekarang ni, ini yang membezakan regenerative dengan yang baik basic ataupun ideal ranking biasa. Kita ada WP in 1 dan kita ada WP in 2. Pump ada dua sekarang. Okay. Dan jangan lupa kita ada pressure. Steam enters the turbine at 50 megapascal. Jadi kita kena faham lah. Steam enters the turbine. Turbine tu kat mana? Jadi kita kena tahulah turbine ni dekat stage 5. Jadi sini ialah 15 megapascal level. Dan temperature diberi, which is 600 degrees Celsius. Okay, apa lagi yang diberi? Dia condense 10 kilopascal. So condenser 10 kilopascal. Dan ada satu lagi, leave the steam, leave the thermite at pressure of 1.2. Jadi first outlet dia 1.2 megapascal. So kalau tengok kat sini pun, kena tengok. Kadang-kadang kita draw diagram dalam masa rushing, pressure, time constraint ni, we tend to make mistake. Jadi minta tolong semua pelajar double check. Contohnya, kita tahu yang paling tinggi mesti ke atas lah, 15 megapascal, and then followed by 1.2 megapascal, dan seterusnya 10 kilopascal. Okay, so kita tengoklah yang the lowest pressure tu kat bawah lah. Okay, ada lagi tak maklumat yang perlu kita tulis? Kes cukup dah. Y dengan Y tolak satu. Very good. Untuk regeneratif, kalau kita tertinggal benda tu, chances are dalam kita punya calculation nak cari Q in, Q out, salah kita punya formulation nanti. So, kita letak first kali, kalau kita tengok diagram ni kan, kalau kita tengok, ingat dalam kelas, the first one yang keluar ialah kita label sebagai Y kat sini. Balance ialah 1 minus Y. Jadi, untuk 6, kita kena label this is Y. Sini ialah 1 minus Y. Kena letak benda ni. Kalau student tak letak Y, 1 minus Y, saya boleh kata guarantee lah 99% selalunya student akan kantoi bahagian nak cari efisiensi tu. Kamu takkan berjaya. Okay, so buat semua ni. Baru dapat markah lengkap untuk diagram. Ada persoalan, tolong tanya lah, bukan dalam diagram ni. So kita proceed. Okay. So as usual, kita start dengan stage 1. Stage 1 ni sebab dia on the diagram, simple lah. Kita tahu pressure, kita tahu dia saturated liquid, kita tahu dia punya ni, kita cari kat HF dan BF. Okay. Okay. P dekat stage 2, kita selalunya nak cari inilah relationship untuk S dan juga H kan. Jadi kita tahu bila involve pump, kita mesti menggunakan equation untuk pump. Alright. So kita tahu benda ni. Okay, kat sini ada satu part yang saya nak highlight kat student. Student, perasan tak masa kita buat ni? Tengok unit dia. 15 megapascal, 1.2 megapascal dan 10 kilopascal. So, sangat ramai based on pengalaman saya sebelum ni marking, student mereka silap kat sini. Sebab apa? Sebab apa mereka silap? Unit. Betul. Sebab tak tulis unit. So sekarang ni kita kena make sure dia nak
kita kan P2 minus P1, kita perlu change the unit supaya unit kita konsisten. Jadi dalam bentuk sekarang ni, kita menggunakan kilopascal. So 1.2 megapascal ni, kita kena ubah kepada kilopascal. So 1.2 mega akan jadi 1200 kilopascal. So ini part yang student sangat-sangat ramai careless, salah sebab tak tulis unit. Dan of course last kali conversion provider. Nampak simple, memanglah semua dari tadi kan, reheat pun ada benda ni. Tapi unit ini yang ramai student salah. Okay, so saya proceed. So from here, kita menggunakan equation yang seterusnya. So saya tulis kat sini ya, W pump kita boleh cari equals to sekarang padam balik. Okay. So so V delta P equals to H2 minus H1 lah. Okay, so kita menggunakan formulation tu, kita dapat cari H2 ganti dan seterusnya untuk stage 3, be careful lah, kita tengok balik stage 3 kat mana, pressure dia berapa, tadi ialah 1.2 megapascal. Okay, so kita kena cari dekat saturated liquid lah, maklumat dia semua. Bila editing on the line, saturated liquid line on the left tu, kita menggunakan VF atau HF lah. Okay, alright. So state 4, again kalau tengok sini, state 4 dekat compressed liquid. Okay, kita boleh, sekarang ni stage 4 pun ada pump juga. Ini pump kedua, sebab tu penting untuk kita label. Okay, sebab tu dia kata, saya kata jangan hafal. Dia bukan semestinya V1, P2 minus P1 all the time. It depends on the location. Tengok ni, sekarang V3, P4 minus P3. Okay, so the same, kita boleh dapat H4 substitute. Alright, so far saya rasa reheat dengan regenerative awal-awal sama je. Okay, so stage 5, sekarang ni kita dah dekat 5, table A6. Okay, so you akan dapat maklumat ni. Stage 6 kat sini, 6. Sekarang ni table A6 juga. Okay, saya just nak highlight, ada soalan dalam test sebelum ni dibuat, even dalam textbook pun ada satu soalan ni. Ini ialah diagram yang student akan lukis bila dapat soalan berkaitan regenerative open feed water heater. Tapi ada cases dia student di mana stage 6 ni dia berada kat dalam. Dia akan jadi macam ni. So 5, 6, 7. Jadi kita proceed dengan assumption 6 berada di superheated vapor, but based on your calculation you might need to readjust and create a new diagram dalam you punya steps ataupun procedure. So please keep this in mind lah, please keep this in mind. Okay, jadi 99% all the time you akan proceed menggunakan standard punya diagram. But once a while, soalan tu bukan nak trick you, but the system, the based on the information given, 6 tu instead of berada di A6, dia berada under the dome, so table A5. Okay, so please keep that in mind lah. Okay. Alright, so next untuk stage 7 ni ialah condenser lah. Okay, this is the interesting part. Okay, yang bukanlah interesting apa pun. Stage 7 ni masih sama juga. So kita nak cari itu X dululah. Okay, so X kita akan dapat roughly 0.8. Okay, up until now, saya rasa step je sama je. Okay, untuk part ni, dia sama macam reheat tadi, saya lupa nak highlight. Bila you sampai parts yang you kena calculate the X, the quality ya, X sama dengan quality. Okay, this is I think one of the best checkpoint untuk you stop, tengok balik you punya jawapan. Kalau jawapan you dapat X equals to contoh 0.3, 0.4, then you know something is wrong. Sebab kalau you go back to the diagram, kalau you kata
you dapat x equals to 0.4. That means you punya plot dia akan jadi macam ni, something like this. Ini ialah stage 7 ni. Kan, sebab ini kosong, ini satu. X sentiasa between 0.8, the one that we want lah, 0.8 hingga 0.9. Jadi kalau you dapat a value that is very very low, you tahu something is wrong, you buat some calculation error ke apa, go back and check balik you punya procedure. So this is a very very good checkpoint lah untuk you stop kejap, tengok you punya solution. Okay, eh? Alright. Okay, next. So untuk proceed yang the next step, okay, untuk sebab kita tengok sini, dia sampai dekat condenser ni masih sama lagi. Okay, now kita nak solve yang dekat open feed water heater ni. So kalau tengok sini, dia dah cakap open feed water heater ni dia sama dengan the way that kita solve mixing chamber punya energy equation. Mixing chamber ni kita tak belajar dalam term 1, but if I'm not mistaken, kita belajar dalam heat transfer. Okay. Jadi it's quite easy kalau the concept of mixing chamber. So kalau kita draw a chamber, let's say this is our mixing chamber. So mixing chamber punya relationship senang je. Kita akan ada, sebab dia mixing kan, jadi kita akan ada inlet 1, kita akan ada second lagi inlet 2. So diorang akan combine kepada satu outlet. It can be multiple lah, just don't be mistaken lah. Mixing chamber ni dia boleh ada multiple outlet, tapi in our case open feed water heater ni dia one outlet saja. Okay, so ini dia punya simple punya definition lah. Ada inlet 1, inlet 2, and then dia ada outlet. Okay, jadi kalau kita tengok kat sini open feed water heater ni, kalau saya okay, nampak kan? Alright, so kalau tengok sini, our first inlet ialah stage 6, and our second inlet actually di sini, stage 2. Okay, saya highlight sekali lagi. First inlet, stage 6. Second inlet ialah stage 2 kat sini. Jadi kalau tengok sini, 6 dengan 2. Jadi kalau tengok dia punya equation, 6 line dia ialah Y. So kita akan dapat YH6. Sebab kita perlu cari fraction. Kita perlu cari fraction tu. So YH6 plus inlet kedua, remember inlet kedua ialah di sini, so 1 over Y. So H2 ni ialah 1 over Y. Sebab kalau tengok kat sini, sini ialah Y, sini ialah 1 over Y. Okay, so this inlet 1, inlet 2, and our outlet ialah H3 je lah. Okay, so part ni yang sangat-sangat penting yang perlu student faham. Itu saja untuk regenerative. Part ni yang perlu nak kena remember sikit. Okay, kalau tengok balik, kita go back. Sini Y, sini ialah 1 minus Y. So YH6 plus 1 minus YH2 equals to, keluar dia ialah dia, so tadi Y dengan 1 minus Y bila bergabung dia akan jadi one whole fraction balik lah, sebab tu dia akan jadi satu. So itu saja part yang perlu student remember. So kalau you rearrange everything, kita ada all this information lah from our calculation, kita akan dapat 0.22 roughly. Okay, this is the second checkpoint yang saya suggest untuk student tengok balik. The first one is X, the second one is Y. Okay, kenapa? Kalau kita tengok balik diagram ni, so kita discuss dalam kelas hari tu, kalau ingat, saya padam balik semua ni. Okay. Alright. So, kalau kita tengok dalam kita punya diagram, this diagram, okay. Sini masuk dekat
5 ni masuk. Okay. Kalau tengok dia masuk-masuk dan dalam just very short distance, dia akan keluar balik. Okay. So this is where kita label tadi Y lah. Okay. So dia masuk sikit, dia terus keluar, and then the rest dia akan guna untuk buat work, untuk rotate the blades, untuk menghasilkan WR, and then dia akan keluar kat sini, 1 minus Y. Jadi, of the value of Y, fraction ni, sebab dia masuk-masuk and then almost immediately lah terus keluar. Jadi kalau in terms of percentage, value dia roughly between 0.2 ke 0.3 maximum. Dia takkan be more than that. Sebab the rest yang lebih tu, 80% of it, dia akan continue further to the back untuk buat work. Sebab tu kalau sini 0.2, sini 0.8, roughly lah. Jadi second checkpoint ialah the value of Y itself. So kalau kamu dapat Y value tu terlalu besar, 0.9, 0.7, something is not right lah. Jadi kamu kena stop kejap, check balik jawapan kamu, the procedure before, okay? Alright. Okay, so ini yang first part yang kamu kena faham in terms of nak cari fraction tu, okay? Second part, okay, untuk Q-in, sebab kita tak ada reheating process, so Q-in tadi kita dah label kan kat atas, so Q-in is 5 minus 4 lah, okay? Cuma QR, QR is a bit different. Sebab kita ada the fraction value tu, 1 minus Y, so you kena letak 1 minus Y, H7 minus H1. You kena letak yang this part. Jangan terlupa. Sebab tu penting untuk label 1 minus Y kat sini. Sebab dia ialah a fraction, dia bukan 100% lah. Okay, some of the fluid, the steam tu digunakan untuk keluar dulu. Okay, and then the rest baru keluar kat condenser. So ini yang second part yang perlu student remember lah. Okay, so efficiency macam biasa ialah apa, W net divided by Q in, so kita dapatlah roughly 46%. So far okay ke bahagian ni? Boleh ke student? Boleh. Ya? Nah. Sebab si yang kata boleh, yang respon tu ialah seorang dua aja. Syafiq dah senyap sebab saya suruh senyap tadi. Ni yang apa, yang selalu respon ni apa, Arif tadi, kemudian Izzat pun senyap dah pergi makan kot. Zulaika, okay, thank you. Alright. Okay, so ini ialah dua sampel yang pertama lah. Okay. Ada soalan ke? Terus dulu. Tak ada doktor, sila tekan doktor, sorry. Ya, tekan, okay. Alright, doktor, so boleh tak? Ada soalan. Macam mana kita nak bezakan Q in? Kan dekat soalan example kat atas tu ada dua Q in kan? Yang reheat ke tadi tu? Ya, betul. Okay. Okay, dekat atas tu ada dua Q in kan? So betul. Nanti efficiency dekat bawah tu, kita akan pakai Q in yang mana satu untuk buat tu? Buat tu, satu tolak Q out per dengan Q in. Q in ni kak, ialah total, nampak ni? Dia total, Q in 1, Q in 2. So you dapat value 3896 total. Okay, baik. Baik. Okay, thank you for the question. Jadi Q in untuk ni reheat lah. Okay, saya clarify balik lah. Soalan yang ditanya oleh Insyirah tadi, bila kita deal dengan reheat, sebab okay, kita go to the diagram balik. Okay. Sebab dia dah keluar and then dia masuk balik, keluar balik. Jadi dia reheat tu two times. Jadi kita kena take that into account. So Q in 1, Q in 2. So total yang menjadikan dia Q in untuk reheat. Untuk Q in sajalah, sorry, for reheat sajalah. Untuk regenerative yang ranking biasa, dia hanya ada satu saja Q in. Boleh tak Insyirah? Okay, thank you soalan. Baik doktor, terima kasih doktor. Alright, so soalan seterusnya yang saya nak buat, ini pun again ada satu soalan yang ideal regenerative, sample ni dah ada dalam tutorial. So saya ingat jawapan pun dah ada, steps pun dah ada, jom dia tengok.
Okay. Tapi ini again, saya bagi example yang saya rasa rare lah, yang student patut check. Tengok balik kat sini. Tengok lokasi 6 dia kat mana. Okay. So, compared to kita punya soalan tadi, 6 ni kita ideally assume selalu kat luar. Bila kita buat first step draw diagram pun kita assume kat luar. Tapi ada a few cases bila you buat soalan, you akan nampak you terpaksa ubah. So you modify diagram satu original biar yang you dah lukis. Yang kedua tu you kena update based on the information yang you dapat from calculation. So sekarang ni bukan table A6 dah. Dia table A5. Okay eh? So saya rasa saya biar apa untuk student try lah soalan ni. Jawapan pun dah ada, step dah ada. Okay. So untuk next step, saya nak tengok kita nak buat satu pasti question. Okay. So saya ingat kita ambil maybe 10 minutes break. Sekejap pergi toilet ke, minum air ke. So dalam 9.45 lah eh. 9.45 kita sama balik untuk tengok pasti question. Boleh eh? Boleh. Terima kasih semua. Boleh sir. Boleh sir. Alright. Doktor. Wah.
Okey, boleh kita continue? Boleh. Okey, soalan daripada Alisha. Dalam slide tutorial bahagian tutorial tiada kerja. Okey, soalan mana Alisha? Alisha, boleh komen sekejap ke? Soalan bahagian mana? Okey, tiada komen daripada Alisha. Sekejap, saya cek sekejap ya. Okey. Okey, tak apa. Sementara saya cek ni. Okey. Saya minta student cuba try jawab ini untuk chapter 10. Soalan passive question. Eh. Alright. Tolong try buat plots dulu. Plots dan try jawab soalan dia ada kat bawah. So standard dia akan cari efficiency lah. So tak apa. Tengok dulu soalan. Tolong draw diagram dulu. Transfer the information dalam diagram. Sementara saya cek yang Alisha punya komen ya. Dia buat dulu ya. Okey, saya baru check betul Alisha. Dalam tutorial saya tak bagi jawapan untuk soalan ekstra tu kan yang saya tunjuk tadi tu. Okey, so insya-Allah by minggu depan saya akan upload yang apa nama kira sum of the solution lah, tak semualah. Sebab kalau tengok pun kenapa saya tak bagi solution, sebab saya dah bagi jawapan kepada soalan ekstra yang saya bagi tu. Jadi sebab tu, sebab kalau saya bagi solution, student tak study. Dia akan hafal solution tu. Jadi saya bagi jawapan kepada jawab apa soalan ekstra yang diberi tu yang selain daripada from textbook tu. So sepatutnya memadai lah. Sepatutnya lah. Sebab kalau saya bagi solution, jalan kira sama aja Alisha. Kalau saya bagi solution, student dia takkan buat soalan tu. Itu purpose saya bagi tutorial ni. A simple question untuk student buat dan tanya soalan. Okay. So solution tu, again saya sorry lah, saya tak boleh bagi lah. Sebab saya nak apa nama encourage student untuk try jawab soalan tu on your own dan semak jawapan yang jawapan saya bagi dekat setiap soalan tu. Nah, hopefully menjawab lah soalan Alisha. Thank you Alisha. Okay. So saya minta everyone, saya bagi roughly dalam 20 minit boleh ikutlah, try tengok draw diagram yang lengkap dan try untuk proceed cari efficiency. Dalam 5 minit lagi selepas kamu semua dah draw diagram, saya akan share soalan dia lah. Tapi soalan dia standard lah, kita akan cari efficiency juga. Okay, so maybe 1-2 minit lagi untuk semua orang draw diagram yang proper dan saya akan move kepada next slide. Okay. Okay, so kalau boleh kamu semua time lah berapa lama kamu perlu untuk jawab soalan ni. So kalau tanya saya, sama juga soalan final ni, soalan final eh, contoh soalan final. So you should take roughly about 20-25 minutes lah eh, untuk jawab soalan macam ni. Okay, saya minta semua student try eh.
saya tak mahu kalau boleh tak mahu tunjuk dia punya solution, dia just bagi jawapan dia untuk tambah check dengan jawapan kamu dapat. So kita akan apa nama check bersama-sama lah nanti berapa jawapan kamu dengan apa yang saya dapat. Okay, kalau semua okey, bolehkah saya nak move kepada soalan ya? Okey ke? Semua senyap. Okey. Tidak ramai. Okey, okay, boleh, boleh. Boleh ya, terima kasih yang respon. Okey. Okey, so saya bagi yang soalan tiga yang pertama dulu. Dan markah je lah. Okay, so saya tutup dulu mic saya dengan ni. Kalau ada persoalan, tolong tanya. Saya ada kat sini ya. Thank you.
Okey, so dekat 15 minit dah. Rasanya boleh dapat kot jawapan untuk A, boleh kah? Anyone boleh share tak? Apa jawapan untuk A? How much work is needed to drive pump number 2 located after the free water heater? Anyone boleh share jawapan? Berapa kamu dapat? Tolong tag dalam chat box apa? Anyone boleh tak share? Apa jawapan untuk A? Tolong share jap. 10.0144. Very good. Thank you Syafiq. Anyone else? KG over kilogram eh? Belum. Okay. Anyone else? Jawapan berapa? Saya rasa dalam group apa sesi ni seorang dua aja yang betul-betul buat ni. Ada 96 student tapi lain semua senyap ni. Saya nak panggil nama lah. No? Saya panggil nama lah supaya kita tengok siapa yang betul-betul ni. Kisah Nagi. Tolong share jawapan kamu. Lailatul Qamariah. Jonathan Johnny. Muhammad Khairul. Adam. Irfan. Siapa lagi? Hidayah Razali. Adriana. Tolong sikit share. Wijin Kwan. Raimi. Sanjeev. Tolong ya, share jawapan. Nyap je sebab yang respon ni orang sama je. Baru dua. Dua daripada 94 student. Yang lain berapa? Yang lain tengah tidur lah. Okay, tak apalah. Kalau yang lain tak berminat dengan ni, tak apa. So, mari kita tengok lah yang jawapan untuk so, very good. Terima kasih Syafiq dengan Ariza Kwan. Jawapan nombor satu tepat. Sama apa yang saya dapat. Jawapan nombor dua boleh kita proceed. Kalau dah siap ni. Saya tanya Syafiq dengan Arif terus lah. Yang lain berada di awangan kot. Syafiq dengan Zakwan, berapa untuk jawapan? Saya tak lepas lagi. Tak lepas lagi, tak apa. Take your time. Cari tak lepas lagi ya. Sebab ini nak pergi ke 6. Okay, tak apa. Take your time. Mana tahu ada yang lain dah dapat ke? Untuk dapat fraction steam ni. Fraction steam tu Y lah. Betul. Fraction steam ialah Y, ya. Macam mana? Syafiq dengan Ariza Kwan ada ni dapat belum buai? Saya jauh lagi. Jauh lagi? Bawah step 5. Tak apa. Bila buat baru rasa tahu kan nak dapat satu persatu tu bukanlah susah tapi dia kena tahu lah cara dia kan. Tak apa. Take your time. Practice lah. Kena buat practice 2-3 kali, 2-3 soalan insyaAllah baru okey lah untuk final lah. Kalau final first time tengok baru nak jawab susahlah.
Selain daripada ni, saya duk tanya Syafiq dengan Ariza Puan, yang lain macam mana? Ada dah dapat B dah, Y. The fraction of steam, the value of Y. Ada siapa-siapa boleh share tak? Belum. Belum lah, Amirul Hanis belum lagi. Siapa yang dah dapat laju sikit ke, boleh share dulu kot? Daripada 90 student ni yang menjawab 2-3 orang lah. Yang lain tengah main futsal tu lah. Okay, saya tengok sebab respon daripada student amat mengecewakan lah. So I think saya tak akan share kot recording untuk video ni. Basically siapa ada soalan tanya sekarang. Itulah sebab dia tak fully maximize lah the session lah. So saya repeat sekali lagi lah, saya tak akan share lah recording untuk video ni. So basically siapa yang dapat tu dapat, siapa yang tanya soalan dah hopefully membantu lah, siapa yang discuss ni hopefully membantu pemahaman kamu, siapa yang passive tu yang dengar saja tu terpulang lah kepada masing-masing kan. Okay, tadi saya tanya Arif dengan Syafiq dah berjaya belum sampai Y? Tak berjaya lagi? Tak, saya tak berjaya belum lagi. Dah berjaya, tak berjaya sebab kat H6. Okay. H6 lah. So kalau timing lah, saya tanya Arif lah sebab kamu duk respon saya dengan Syafiq. Kalau dalam segi masa tu kan, tadi kita start roughly lah dalam 9.50. Setengah jam untuk satu soalan ni cukup lah. Boleh guna? Boleh kalau practice banyak. Boleh. Lah. Boleh. Good. So, tapi so bila, apa dia Arif? Kalau dapat apa macam dah faham semua dia macam dia benda tu soalan, sebab tu kena buat praktis kan. Dia kalau kali pertama kalau tengok memang terkejut lah kan. So dia kira basically selepas kita discuss tadi dia baru nak start buat sendiri. Dia saya tak rasa susah, step sama aja. Cuma nak kena tengok table, patah balik semua tu kan. Okay. So
Tak apa, Zulaika, saya bukan marah apa, tak apa. Take your time. Kalau tak set lagi, tak apa. Saya just nak tengok, at least kamu faham. Zulaika dah sampai mana dah, Zulaika? Stage mana dah kamu? Banyak lagi tak nak sampai fraction? Senyap tu. Jauh lagi ya. Okey. Tak apa. Okey. So kamu macam mana? Saya nak tanya pendapat majoriti lah. Patut saya just bagi jawapan untuk soalan ni pada kamu. Kamu try buat ke? Ataupun patut kita bincangkan ke? Macam mana? Saya bincang. Tanya, bincang. Bincangkan. Bincang. Bincang lah. Okey. Baik. So kita go through lah ya. Kita tengok soalan. Dapat jawapan ni mungkin tak apa. Okay, so kita try bincang lah. Okay, so kalau ni jawapan lah basically kepada siapa yang tengah buat tu, boleh ambil siap-siap, ambil jawapan ni supaya nanti at least kamu boleh buat balik selepas kita bincang ni lah. So untuk Y tu fraction ni 0.22, efficiency dalam saya dapat 41.9 lah. Okay, alright. Untuk yang part D ni, okay, kita start dengan part D lah. Just instead of ABC, kita buat D dulu. Untuk D ni, saya tak ada jawapan spesifik dan saya tak akan share jawapan sebab dia ialah open-ended. Dia, kamu ni bagilah jawapan apa saja pun as long as benda tu based on pemahaman kamu dan related kepada topik yang ditanya tu, saya insyaAllah akan terima. Tips dia senang je. Kalau tengok ni, dia 3 markah. Kalau boleh bagi 3 jawapan lah kalau 3 markah. Kalau 4 jawapan, kalau 4 markah, selalunya ialah 2 point bersama elaboration. Kalau 3 ni, 3 point bersama elaboration sikit. Dia jangan jawab yes, no, improve, it will apa decrease, it will increase. Jangan jawab macam tu, terlalu pendek. Bila kamu jawab, tolong bagi jawapan yang satu, menjawab soalan tu based on pemahaman kamu from textbook, discussion dalam kelas, tutorial. Tu jawapan bersama dengan elaboration dia. Kena bagilah sedikit kaitkan dengan apa yang kau belajar from chapter 9 ke chapter 10 from thermodynamics. Dia mesti ada interrelation tu dengan subjek-subjek yang kau belajar. Tak semestinya subjek termo. Contoh kamu membincangkan pasal open feed water heater, kamu boleh kaitkan dengan thermodynamics, boleh kaitkan dengan heat transfer. Jadi as long as you can relate the knowledge, general knowledge, menjawab sedikit pun kena pun, saya akan bagi markah. So saya nak highlight basically untuk part yang B ni, which kalau kamu ingat saya cakap dia ialah C6 kan. Actually bukanlah C6 sangat pun, dia sebenarnya nak bantu student. Okay, student ni selalunya dia tengok yang part D dengan markah ni dia tak jawab. So bagi saya sayang lah, dia tujuan ni ialah untuk bantu student. Jadi, again saya repeat, try jawab dalam bullet point, simple. Okay, bagi satu jawapan kamu untuk apa dia, bersama dengan explanation dia. Kenapa benda kamu rasa berlaku, kenapa kamu rasa dia relevant, kenapa boleh membantu efficiency ataupun mengurangkan heat loss ke, contohlah bergantung pada soalan. Okay, jadi ini adalah open-ended. Jawab saja, jawapan tolong jangan dalam tu essay lah. Ada student yang jawab sampai satu page ni sih, jenuh nak baca. So avoid benda tu. Kalau boleh simple bullet point. Okay. Kalau macam ni try bagi 3 point bersama dengan elaboration. Boleh ya? Clear ya? Okay. So kita tengok jawapan. Okay. So as usual, saya akan go quickly sikit lah. Dia sama macam kita discuss tadi tu. Kalau kamu tengok kat sini, drawing dia sama macam tadi. Mesti ada, saya highlightnya. Kita mesti ada label or the pressure, okay. Y dengan Y minus apa, okay, ini salah ni kan, bukan Y minus 1 ni, saya pun buat salah, dia Y 1 minus Y, ini salah ni, okay, Y minus Y, okay, dia mesti ada label semua ni. Kalau ada all this lengkap, okay, ni saya tak letak in detail lagi ni, Q in, Q out semua ni, baru kamu dapat markah untuk plot. Okay, plot saja pun dah dapat markah. Okay, so kita proceed. Okay, so as usual, state 1 kita tahu dia punya pressure.
kita tahu dekat mana dia berada, kita boleh cari HF dengan BF dekat sini. Okay? Alright. Untuk state tu, okay, ini pun kalau tengok ni, bukan state 1 dah, sorry ya. Okay. Untuk state tu, tolong be careful lah. Ini lagi macam saya cakap tadi, units lah. Kilopascal, megapascal, takut confuse student. Okay. Benda ni penting sebab dalam ni, yang macam tadi kita discuss tu. 1.2 megapascal equals to 1200 kilopascal. Okay. Benda ni kalau tengok hampir sama dengan jalan kerja tadi. Dan unit conversion jangan lupa. Conversion. Okay. So kita akan cari sampai state tu ni mesti menggunakan pump. W-pump kena buat. Okay. And then bila dah dapat W-pump atas, kita boleh cari H2 dengan W-pump tadi tu. H1 kita dah dapat. Kita dapat cari sini. Okay. State 3 ialah yang ke atas tadi, 1.2 kilopascal berada di atas saturated liquid line. Okay, kita go back balik. Kita tengok balik state 3 kat mana. Di sini. Okay. Okay. So kita boleh cari based on information ni dekat VF dengan HF. Okay. Kalau ada sebarang soalan, masa step ni saya agak buat agak laju sebab benda ni sama macam kat atas yang kita discuss tadi. Okay. So state 4, sekarang ni ingat tak tadi saya cakap sebab kita ada dua pump, so kena guna relationship yang sama. So in this case, okay, V3 kita cari tadi dah. Okay. Again guys, delta P ni berhati-hati tengok unit lah. Kalau ada megapascal, kena convert kepada kilopascal semua dah. Okay. Kalau macam ni, 10 megapascal. Ada yang lupa convert, dia akan buat 10 minus 1200. Ataupun 10 minus berapa buat yang berbalik kilopascal. Salah. Okay, unit conversion kena ada. Unit conversion. Alright. Okay. So dapat tu, proceed as usual H4. Sebab kita perlukan yang tadi, W pump from tadi tu. Okay. Substitute, you dapat balik the value. Okay, sampai dekat stage 5, kita kena guna table ASIC. Saya encourage students, kalau boleh, dalam jalan kerja, clearly define table A4, table A5, table A6. Satu untuk bantu kamu dan second untuk bantu saya juga. Bila saya tengok, saya jalan kerja tu student faham. Jadi bila student faham, sometimes kamu make mistakes pun, saya bagi markah kesian. Sebab saya tengok, okay, student ni faham, perlu baca sini, perlu buat interpolation contohnya. Jadi saya akan bagi markah juga. Okay. Sebab tu buat jalan kerja bagi detail. So stage 6, okay, sama juga. In this case, kita assume stage 6 berada pada A6. Okay, ingat ada satu soalan tadi yang saya jalan kira tak bagi actually betul. Tapi saya bagi jawapan kan, boleh check. A6 assume berada di, A6 pula dah. Stage 6. Assume berada di superheated region, tapi sometimes based on calculation dia boleh berada di under the dome ataupun table A5 lah. So in this case, macam tadi juga, ini yang bila kita dapat pressure, senang sikit lah. Kita tahu pressure, kita tahu entropy. Jadi kita nak cari temperature je. Jadi kita interpolate je lah. So kita tahu entropy ni, kita tahu pressure sebab diberi. So kita boleh cari lebih kurang this value lah, kita interpolate. Okay, estimate kan. Okay. So, and then stage 7. Stage 7 ialah condenser. So, kita kena guna ni lah relationship ni untuk cari X. Dan kalau kamu ingat, ini ialah stage ataupun step pertama untuk double check you punya calculation. Sebab kalau X, dia in between lah, saya letak ini. X, dia mesti dia roughly dalam 0.2, dalam lebih kurang macam dia lah value dia, 0.8 ke 0.9. So kalau kamu punya value terlalu kecil, 0.1, 0.2, double check balik. Mesti ada salah dalam calculation, typo ataupun kamu substitute the value. Okay. So untuk H7, okay, sama juga sebab kita dah dapat X, kita boleh substitute, okay, dapat H7 kamu. Okay. Saya buat laju ni sebab saya nak highlight step saja. Jawapan sebab saya dah bagi tadi, kamu boleh double check, boleh buat balik. Step tu kita tengok, step sama macam example yang kita discuss tadi tu. Okay. Okay. So kemudian ini part yang kedua yang kamu perlu ingat. Ini daripada konsep mixing
chamber. Ini yang kami kena ingat, yang ataupun yang kena alert sikit lah. Okay. So, sebab tu kita dah label tadi, kalau kamu tengok dekat atas ni, tadi saya pun label salah ni kan. Ini Y, ini Y minus 1. Okay. Jadi kita kena ingat, dekat sini ialah Y, sini ialah 1 minus 1. So Y H6 plus Y minus Y H2 equal to H3. Itu saja kamu kena ingat untuk cari stage yang fraction ni. Okay. So Y H6, Y minus Y H2 equals to H3. Okay. So kamu akan dapat Y value kamu 0.22. Okay. So ini stage kedua lah untuk kamu check. Kena make sure value kamu tu tak terlalu tinggi lah. Sebab kalau kamu dapat, tadi macam kita discuss, kalau Y kamu lebih kurang 0.7, 0.8, ini dah salah lah. Sebab fraction yang pertama yang keluar tu, Y tu, dia sedikit saja percentage dia berbanding yang kedua punya outlet. Okay. Up until here, boleh tak saya Zulaika and the gang semua okay ke? Faham lagi tak sampai yang Y ni? Boleh ya? So Arif, apa tadi dengan Syafiq, okay ke? Okay, dapat. Okay, ha, sebab kalau dapat tengok dia punya soalan dan jelas kerja sama macam yang kita discuss tadi dalam yang sample textbook tu kan. UI dapat 0.44. Okay, 0.44 menarik tu. Boleh double check tak? Tak apa, kita KIV, okay. UI kata dia dapat 0.44. Betul lah UI? Dia dapat Y 0.44. Tak apa. Okay, kita saya buat note kat sini. Oh, tu efficiency. Ingat dia punya Y. Kalau efficiency kita tengok balik, okay, efficiency kita proceed sikit. Sama juga, dari unit divided by Q-in. So kita perlu cari Q-in dan Q-out lah. Okay, so Q-in sama juga, dia tak ada reheating punya element. So H5 minus H4. Q-out, ini yang kena ingat sikit lah. So Q-out, in this case, kita ada yang kat depan ni. 1 minus Y. Terus ingat tu je. The Y kena betul lah. So Y tadi 0.22. Okay. So kalau contohlah steps kamu betul tapi kamu dapat jawapan salah kat atas kan. Jawapan atas kena guna untuk bawah balik kan. Contohnya Y. So dari segi step kamu akan dapat markah. Cuma jawapan akhir kamu tu lah yang maybe saya akan tolak sedikit markah. Sebab kamu dah salah daripada steps kan. Okay. So saya nak remind balik, Q out, jangan lupa 1 minus Y kat sini. Okay. So efficiency dalam 41% lah. Tadi ada UI cakap dia dapat 44%. Okay. Saya, to be honest, saya bukan tengok jawapan akhir sahaja. Saya tengok steps by, you punya step, procedure you. Kalau semua yang saya nak ada, even though jawapan contoh UI kan dia dapat 44%, maybe sebab dari segi kita buat titik perpuluhan. Maybe tadi kan contoh lah, saya tak ingat in detail tapi contoh kan tadi saya buat note card dekat sini. Most probably saya tak buat interpolation ni, saya malah. Saya hanya buat estimation. Maksudnya saya cari the nearest value, maybe sebab the value of entropy tu dah sangat-sangat dekat dengan value tu, instead of interpolation saya assume that value. Itu pun dah effect saya punya jawapan kan T contohnya ataupun H. So as long as the steps are there, jawapan final tu bukan penentu segalanya. Nah, so UI kalau you dapat 44% pun, to be honest, saya okay je. Saya terima je. Tak ada masalah. Kalau semua yang atas sudah okay. You tunjuk table A5, table A6, tunjuk in detail. Okay, so clear lah semua student? Clear. Okay. Alright. Kalau clear, okay, yang jawapan last kena, again macam saya cakap lah, saya tak payah tunjuk dah D ni basically. You jawab, jangan goreng lah. Goreng tak apa, tapi janganlah goreng sampai hangit. Goreng sampai satu paragraph tak perlulah. Saya suka bullet point. Buat bullet point senang saya nak cari. Okay, dan jawapan bulatkan. Okay. Kalau okay, boleh tak kita tengok last soalan sample untuk chapter 9? Boleh dah? Kita nak tidur lah. Boleh dah. Terpaksa boleh lah. Okay, semangat lah. Okay, by the way, sementara duduk tengah buka ni, tujuan saya buat juga malam ni supaya minggu depan kita sepatutnya ada kelas kan, 3 jam.
Tapi saya tak masuklah kelas tu dengan harapan saya nak student gunakan masa tu untuk study lah, untuk test satu. Jadi untuk sesi kamu dan juga untuk sesi yang satu lagi tu, kita takkan ada kelas. So saya harap semua student manfaatkan 3 jam yang ada tu untuk study lah untuk pada 27 tu. Okay, sekejap lah. Okay. Alright. Okay. Sebelum saya lupa, okay, ini ialah again sample past year question untuk kamu tengok. Okay. Sebelum saya lupa, untuk kita punya test, saya minta nanti bawa semua macam biasa, termasuklah satu cheat sheet dan juga property tables. Property tables tu saya akan bagi detail nanti dalam group. Tolong print yang baru daripada di apa property tables yang saya bagi itu dokumen dalam e-learning. Okay, so tak mau ada toyol lepas pun dalam tu lah eh. Okay, saya nak yang print baru, nanti saya akan check setiap student punya cheat sheet dan juga property tables. So kalau saya tengok ada conteng, ada lebih tu, saya takkan bagi masuk lah. Okay, so untuk soalan last ni, ini sample passive question juga. Saya bagi masa 20 minit boleh untuk student try ya. Okay, all the best lah untuk boleh team, doktor. Okay. Boleh ya, Mustaqim, thank you. Okay, cuba tengok. Ini soalan passive question ya, untuk test satu, midterm tak silap saya, ke final. Okay, so cuba ya. Alright.
Okay, so kalau semua dah plot dan diagram, the first step kan, transfer the information, saya proceed kepada soalan dia, boleh kan? Ke perlu masa lagi? Okay. Boleh. So, soalan daripada Mustaqim, very good lah. Nak tanya, kalau guna formula T ataupun nak guna cara interpolation? Okay, good. Okay, kalau soalan ni, kalau tengok, dia kata, dia specific. Okay, soalan ni, dia minta, as a future engineer, you are required to solve the following problems by using constant specific heats at room temperature. Maksudnya, perlu menggunakan isentropic punya formulation. Ataupun dalam bahasa mudahnya, approximation punya analysis lah. Dia bukan exact analysis. Jadi kalau saya lah Mustaqim nak jimat masa, nak proceed, sebab soalan dia pun dia open-ended kan, dia tak cakap. So, mari kita tengok. Dia cakap tak? Dia tak cakap. Dan dia pun dah habaklah guna constant specific heat. So, kalau boleh lah proceed menggunakan isentropic formulation lah. Sebab senang. Kalau kamu nak buat interpolation, terlalu panjang. Takut tak sempat 30 minit. Okay? Okay, so try jawab yang tiga pertama dulu. Menjawab soalan kan Mustaqim? Betul? Okay ke? Tak apa, tanya. Boleh, Doktor. Boleh, Doktor. Thank you. So, tanya soalan, jangan say sorry, tak apa. Okay, so ini soalan dia. So, basically standard lah. Dia nak cari the highest temperature and pressure. Dia nak cari efficiency. Dan juga nak cari MEP. Okay. Okay, tak apa. Take note dulu. Nanti lebih 2-3 minit saya akan go through, patah balik kepada soalan kepada siapa yang terlepas tadi ya. Okay, so just take note dulu lah, nak cari the highest temperature and pressure dalam cycle, nak cari thermal efficiency dan juga nak cari MEP. Ada soalan D, last sekali lah kita tengok saya tunjuk nanti ya. Kita cari yang first three dulu. Soalan D tu as usual lah, student semua berkaitan dengan critical thinking. Nah, bukan susah. Kalau kamu baca textbook, main the class, dalam tutorial ni kamu tanya soalan, discuss, dengar, insyaAllah boleh jawab. Okay, so saya patah balik kepada soalan atas ya. Untuk siapa yang terlepas tadi.
Doktor. Ya, Arif, silakan. Boleh tak doktor tunjuk boleh soalan? Saya tak tulis lah punya lain. Boleh, boleh. Nampak lah? Nampak, nampak. Okay, kalau lah contoh ada yang dah berjaya jawab jawab apa untuk soalan A atau B, boleh share dalam ni chat box untuk kita tengok. Ini pun sama jugalah dalam test dan final. Standard memang maksimum 30 minit lah soalan-soalan macam ni. So 30 minit tu bukan 30 minit untuk jawapan ni saja. Saya suggest lah less than 20 minit lah, kalau boleh 20-25 minit, so that kamu ada masa nak sembok nanti. Jangan satu soalan lebih dari 30 minit tak sempat lah nanti nak jawab. Okay, kot-kot lah ada yang dah berjaya dapat A. Okay, so Mustaqim P3, okay. The highest pressure. 4378, okay. A, 1370 Kelvin. So pressure value dia, Mustaqim berapa? Syafiq pun tolong bagi pressure sekali. Itu temperature saja kan? Boleh tak? Yang lain okey ke? Ke Mustaqim dengan Syafiq ni dalam dalam grup ni yang yang masih ni membantu teman nak saya. Tengah buat lah. Awak hang lambat sangat, Rip. Penin. Okey. Tak apa. Thank you kepada Syafiq dengan ni. Yang lain kalau boleh. Kalau dah dapat jawapan, tolong komen juga dalam chat box. Dia malam-malam ni kalau cakap seorang-seorang penat eh. Dah kat pukul 11 lah. Kamu pun sepatutnya waktu tidur lah. Okay, saya waiting kalau ada komen dari student ataupun jawapan yang lain daripada Mustaqim dengan Syafiq share ni, tolong share juga dalam chat box supaya kita boleh tengok lah kenapa berbeza kan. Apa kita saya bagi maybe dalam 10 minit lagi sebelum kita proceed nak tengok jawapan lah. Okay, 10 minit trial, all the best semua, 10 minit. Okay, so efficiency 44%. Okay. Ong Kien Hao dia dapat 1269 kilopascal. So roughly hampir sama dengan Syafiq lah. Syafiq 13 eh. Bukan. 13 tu. Syafiq pressure dia ialah 43 eh. Okay. 55% Mustaqim, okey. So kita ada julat yang agak besar lah eh, jawapan daripada pelajar. Alright, kita pun dah dekat hujung-hujung ni malam. Kita boleh tak kita tengok jawapan lah ni? Boleh ikut lah, discuss lah, boleh discuss tak?
Boleh, boleh. Boleh, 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 boleh. Lewat sangat lah ni. Okay, lah ni EPL ada match tak silap saya kot. Siapa lawat lah. Ada layan EPL lah malam ni. Eh, malam ni ada EPL lah ke tak ada? Esok. Asna, asna. Tak asna lah. Ya, doktor. Okay. Abah, jom kita tengok set lah. Okay. Bismillah. Alright. Okay. So, jawapan dulu. Kita tengok jawapan. Okay. Tadi pun sama juga. Kenapa saya tak tunjuk nak yang D ni. D ni, basically, again, kalau kamu tengok, saya bagi satu minit lah untuk semua student tengok soalan nombor D ni. Macam mana nak jawab? Tengok kan? D? Macam mana nak jawab? Okay, so untuk D ni basically macam saya cakap, tolong jangan guna long paragraph, long sentences, make it simple, bullet point dan kaitkan dengan apa yang kau faham dan apa yang kau belajar dalam kelas, itu saja. Janganlah, tolonglah jangan berjawab, do you expect any differences? Yes, I expect the temperature to increase. Yes, no, macam tu je, tak mahu. Part markah maksudnya saya nak at least 2 point bersama elaboration. Okay, buat dalam bullet points, bagi jawapan simple je. Jangan terlalu pendek dan definitely jangan panjang essay ya. Okay. Alright, so kita tengok lah. Okay, jawapan kita. Okay. Jawapan saya 1370 untuk temperature. Pressure ada, saya terlupa letak ni. Pressure ada. Okay. Efficiency saya dapat 73%. Ada yang dapat 55%, 62%. So mari kita tengok kenapa berbeza. MEP saya dapat 788 roughly. Okay, so mari kita tengok lah. Okay, jadi ini pun sama. Kalau kamu tengok step saya takkan lari, takkan berubah, lebih kurang sama dengan step lain. Jadi first kali plots lah ha. So tolong masukkan apa yang diberi. So dalam kes ni kita diberi ialah Q in. Saya highlight sikit, ada color lain. Okay, so kita masukkanlah Q in, kita diberi P1. Dan yang paling penting bagi saya ialah information kat bawah ni. So tolong jangan lupa. Okay, so far saya rasa hopefully plot semua okay lah. Saya takut ada yang plot tiba-tiba dia lukis plot macam ni pula. Kalau plot macam ni untuk cycle lah bah. Listen. Tapi kalau test, percayalah mesti ada at least orang dua yang akan buat. Tanya auto, keluar listen. Okay, so first kali plot, make sure ni lah, tahulah kita deal dengan cycle apa lah. So kalau nak clear, bagi saya suggest tulis lah isentropic compression 1, 2, 3, 4 isentropic expansion 2, 3 heat addition, constant volume semua. Okay, alright, so lukis semua ni, ini yang first step lah. Okay, so untuk first kali, of course lah, bila kita tengok soalan dia tanya highest temperature dengan pressure, so by right kita kena tahu lah dia dekat stage 3 lah. Okay, so kalau kita masih tak tahu untuk auto cycle highest temperature dengan pressure, tu kacau jugalah. Okay, so bila kita draw, kita tengok, okay, stage 3, that's kita punya target. Alright, jadi tadi kita dah tulis dalam diagram, pentingnya kita tulis tu supaya kita tahu proses 1-2, isentropic compression, so that kita tahu kita boleh menggunakan isentropic punya formulation. So kalau isentropic formulation ni just a simple one, tapi just nak highlight kalau student masih confused, kalau pressure dia punya to the power tu K saja, kalau temperature dia K minus 1, jangan silap tu je. Okay, alright, so kalau you guna isentropic compression, okay, you akan dapat P2U 1595 kilopascal unit terang tulis, temperature you akan dapat 678 Kelvin. Okay, untuk proceed, okay, ini dia a bit, tadi yang bagus ada mustaqim ke yang tanya nak guna formulation apa, nak guna dia punya soalan tadi. Okay, nak guna isentropic ataupun nak guna interpolation. Okay,
So basically sebab soalan ni tak apa dia tak habang. Okay, use apa nama ni yang find WNET divided by Qin ataupun dia kata guna constant volume ke apa, dia tak habang. Okay, tapi hint yang paling besar kalau kamu tengok balik soalan dia ialah kamu look over here. Dia kata using constant specific heat at room temperature. So meaning that approximation analysis lah. Jadi kamu boleh guna yang tu. Okay, itu heat paling besar lah. Okay. Jadi untuk cari Q in, kalau proses 2 ke 3 ni, Q in ada dua cara kita boleh cari kan. Sama ada kamu nak guna Q in U3 minus U2 ataupun yang paling senang yang ni lah. CV temperature difference. Okay. Tapi bila tengok ah, kalau kita guna, okay, contoh saya menggunakan method yang guna U, internal energy. Jadi saya kena cari U from table, interpolate. Okay, now, ini interesting sebab tengok ah, bila saya guna U, saya punya, okay, bila saya step, okay, step dia saya, kita diberi 850 kilojoule per kilogram, kita nak cari U3 lah, okay, U2 kita tadi from table ni, kita interpolate dia, okay. So bila kita cari U3, kita kena cari from table. Bila dapat value U3 ni, so kita interpolate, okay, kita estimate from table A17. Okay, by the way, A17 eh, sebab kita tengah deal dengan gas. Okay. So bila kamu interpolate, kamu akan dapat T3 1370. Ini kalau kita menggunakan method yang menggunakan internal energy, which requires kita menggunakan table untuk cari value. Okay. Kalau method kedua, kita guna yang constant specific constant specific at constant volume ni. Kamu tengok bila substitute senang je sebab kita tahu T3, kita tahu T2, substitute you akan dapat T3 1862. So tengok beza tak value kamu antara U dengan menggunakan CV ni. Beza, betul tak? Okay. Jadi kalau saya tak specify which one nak use, proceed je mana-mana. Okay. Tapi actually kalau tengok balik soalan, saya minta menggunakan constant specific heat kan. Jadi sepatutnya menggunakan method yang belakangnya ni, yang CB T3 minus T2. Okay. So sebab bila menggunakan U3 dengan U2, cara betul ya? Tak salah. Tapi tengok tak, value dia berbeza dekat 500 Kelvin. Okay. Yeah, tapi kalau saya tak bagi instruction ataupun dia open-ended, students are free to choose method whatever yang kamu prefer lah untuk proceed. Okay. So sebab tu again saya emphasize saya tak tengok jawapan final tu saja. Alright? Okay, so Khairul Anwar tanya, 850 tu Q in ke Q out? Nah, kita tengok. Okay, tengok soalan dia balik ya, Anwar. Khairul Anwar tanya. Okay. During the combustion process, 850 kilojoule of heat is transferred to, kat sini. Saya buat merah baliklah. Okay. Apa yang kamu faham? Amar kata dia Q in ke Q out, soalan dia. Kamu rasa? Yang lain? Dia kata transfer to air. Ha? Q out. Q in. Dia ialah Q in, bukan Q out. Dekat sini, dia Q in. Dia transfer to air. Okay, ha, tu betul juga. Kalau kamu pun salah faham, ha, bahaya juga tu. So, dia ialah Q in. Ha, tak apa. Tak apa, it's okay. Kita belajar. Ha, so, now hopefully, dia kadang-kadang nak faham soalan tu kan. Okay, so dia kena tengok Q in ke Q out, kena faham dia punya konsep. Alright. So, kita akan dapat 1370. So, again, saya emphasize sebab soalan dah minta menggunakan constant specific heat, jadi sepatutnya this method lah kamu guna. Okay, saya menggunakan method ni nak tunjuk bila guna table A17, value yang dapat tu berbeza lah dengan value yang menggunakan constant specific heat. Okay, tapi tak apa, saya proceed juga guna value ni sebab tu value kita berbeza, just nak tunjuk jawapan doesn't matter asalkan cara kerja tu okay. So untuk 2 ke 3 dia ialah
ideal gas punya proses lah. Jadi kita gunakan PVT untuk cari P3. So value P ni, again, sebab saya punya T3 ni dah berbeza. Kamu kalau guna 1.8, saya guna 1.3, memang akan berbeza lah. Starting from kita punya stage 2 sampai habis. Okay? Tapi doesn't matter what value you are using, asalkan steps tu betul, okay lah. Tapi kalau saya specific about you have to use whatever method, approximate method, tolong guna approximate method lah, mudah kerja kamu. Okay, so P3 roughly dalam 3000 kilopascal lah. Okay, so saya tengok kalau based on here, kita berjalan kerja, kalau siapa yang menggunakan method yang CV ni memang dah akan off lah berbanding dengan jawapan yang saya bagi. Tapi sebab tu compare dan kamu faham, you can choose whatever method yang sesuai. Tapi kalau boleh menjawab soalan yang saya bagilah. Okay, so kita proceed balik 3 ke 4 isentropic process. Kita boleh substitute the value from here. Okay, kita boleh masukkan. Saya tengok kat sini kan, ini yang saya rasa saya nak highlight again lah. Saya takut student lupa. Kadang-kadang nak cari mana 4 dengan 3 tu. Kalau kita go back balik kan, 4, 3. 4 dengan 3 ni, dia sama dengan 1 dengan 2. Dia ialah ratio kan, isentropic compression. So kalau 3 dengan 4 ni, dia kena sama balik. 1 divide by 2 dengan yang ni 4 divide by 3. Baru sama dia punya proses tu. Ialah apa nama, R tu, untuk dapat R kan. Okay. So sebab tu tulis dalam kita punya label tadi, diagram kita tadi tu, PV diagram. Okay, you akan dapat T4, kemudian QR, kita boleh guna CV balik. Okay, kita dapat T4, T1 dah tadi. So WNET, kita cari efficiency. So saya dapat dalam 73% lah. Tapi saya rasa kalau kamu guna yang method maintain CV tu, saya rasa kamu akan dapat lebih kurang 60% lah, tak silap saya. Okay, tapi ada satu lagi yang paling mudah, sebab saya tak specify, saya hanya kata find the efficiency of the system. Saya tak kata, ingat tak dalam quiz code sebelum ni, saya kata find efficiency menggunakan WNET divided by Qin. So dalam soalan ni saya tak kata. Jadi kalau kamu ingat ataupun kamu faham trick dia, kamu boleh guna yang simplified punya ni, approximate analysis punya equation untuk dapat value efficiency. Okay, so itu sajalah untuk yang efficiency. Next, MEP again, standard formulation. Kita dalam MEP selalunya lah kita perlu cari V lah. Okay, jadi sebenarnya dah kita tahu ni, kita ada ideal gas process, R kita boleh dapat from property tables, T dengan P pun dah diberi. So substitute the value, unit conversion, tolong jangan lupa conversion ni, jangan lupa. Saya minta tolong sangat student, tolong tulis unit. Kalau kamu tengok step saya kan, semua ada unit. Sebab kalau kamu tak tulis unit, kamu takkan tahu Kelvin ke Celsius. Ideal gas sentiasa Kelvin lah kan. So MEP roughly dalam 788. So itu sajalah untuk yang soalan ni. So okey tak student, kamu rasa susah ke senang ke? Okey lah, nak rasa okey betul, okey. Boleh kan? Okay. So benda soalan yang saya tunjuk ni ialah pasti question. Dia tak, macam nak cakap lah, benda yang kamu dah tengok sebelum ni kan dalam quiz, kamu dah tengok dalam example problem, macam tutorial kan. So steps tu yang sama saja. Kerja kamu, task kamu ialah buat practice banyak-banyak. Sebab saya pusing macam mana pun betul soalan, cara jawab tu sama juga. Soalan dia nak efficiency, dia nak MEP. And then dia akan ada critical thinking yang tanya berkenaan dengan cycle tu. Kan? So bagi saya lah, kalau kamu buat 2-3 exercise lagi, you should be okay untuk jawab yang satu ni. Okay. Saya ingat saya nak stop kat sini. Boleh tak saya tanya ada sebarang soalan tak daripada student? Kamu boleh tanya direct ataupun nak type pun boleh. Doktor, saya nak tanya apa lagi? Ikutlah Arif. Puan guna mikrofon apa ni? Kejap. Ada ramai kot kawan yang tengah buka phone kat tempat kamu.
Okey tu. Boleh dengar. Okey okey betul. Alright. Okey. Saya ada soalan yang pasal reheat tu. Okey. Pasal reheat saya buka. Possible lah. Dia bukan pasal reheat dah, pasal bentuk soalan lah. Okey, bentuk soalan okey. Possible lah kalau dalam soalan tu dia bagi tahu untuk work pump tu kosong ataupun dia cakap work pump tu neglect. Dia ada neglectkan nilai work pump. Oh tak possible. Dia tak possible. Kalau kau pasangkan daripada calculation kita so far, work by pump tu berapa kadang-kadang very small kan, berapa kilojoule je kan kalau tengok sini balik kan. Dia small tapi dia bukan negligible sebab kalau tak ada pump tu, dia sistem tu takkan function. Kalau tak ada pump. Okay, kita tengok balik lah. Kalau kita tengok pump lah. Kalau tengok ni, work contohlah ini ialah regenerative. Work by pump tu 1.2 kilojoule per kilogram. Dia very small. Tapi dia tak boleh kata negligible lah Arif. Sebab dia masih diperlukan. So kalau kita kata dia kosong, kita takkan berjaya cari entalpi apa semua lah. Dan the cycle won't work. Sebab dia pump tu ialah essential component. Baru ada pump, baru dia jadi Rankine cycle. Kalau tak ada pump, dia tak akan jadi Rankine cycle. Tak lengkap. Menjawab soalan ke, Arif? Ya, menjawab soalan. Jawablah. Okey, terima kasih, Arif. Sebarang soalan lain daripada Arif ataupun rakan-rakan, semua tak sabar nak pergi tidur, Arif. Okey. Ya, tak ada aku dah. Okey. Kalau tak ada, saya nak ucapkan sekali lagi terima kasih kepada semua pelajar yang join, especially yang participate, yang bagi respon. Saya pun kenal nama lah. Saya kenal dah ni Arif Zakuan banyak tanya soalan, Syafiq, Mustaqim. So thank you so much sebab bantu saya malam ni supaya tak bosan. Okey. So kalau tak ada apa-apa dah. Doktor ada soalan terakhir tapi tak kena mengenai dengan lecture hari ni lah. Okey okey tak apa silakan. Chapter mana keluar test doktor? Chapter mana? Saya rasa saya dah habar dah, boleh tak kawan-kawan bantu? Chapter mana keluar test? Chapter 9. Chapter 9. Ni tak dengar Mustaqim. Thank you, thank you. Terima kasih doktor, terima kasih doktor. Menjawab ah soalan chapter 9. Kalau nak chapter 10 saya boleh masukkan, tak ada masalah. Okay, so chapter 9 akan masuk test. Jadi saya harap sedikit sebanyak membantulah tutorial pada malam ni. Dan minggu depan 3 jam yang sepatutnya kita jumpa masa kelas tu digunakan untuk kamu study lah untuk sesi exam kita. Detail pasal yang saya kata tadi print apa semua tu saya akan inform nanti dalam group. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Assalamualaikum. Terima kasih, doktor. Terima kasih. Setakat dengar saja geram. Okay? Alright. Terima kasih semua.